우리가 몸만으로 뛰어.
Selamat datang. Eh, Juales, Jess. Ah, oh, sini juga ada Juales. Jess, kita nak kita nak orang dikit. Siam tu bunala, naik tumbung ko gua. Kato bunala tanah kuwa naman di tumbung. Pukul ya boy, bunal boy ni. Pakai pungar bangunnya. Kusuk tu sekatan. Out. Labot. Bola. Sai, Siti. Siti, Sai. Sai, Siti. Siti, Sai. Laro kay bulang anong iyan ko dito.